Okey, hari ini Linzack akan kongsikan cara Linzack hasilkan buku program menggunakan Canva. Baiklah, mula-mula create design, kemudian you all type booklet. Pilih booklet A4. Kejap, tu dia. Tapi dia akan keluar dalam saiz macam ni lah, portrait. Linzack tak nak yang ini, klik dekat resize, kemudian tukarkan sajalah kan. Lebar dengan ketinggian dia. Okey, kemudian klik resize. Seterusnya pergi dekat file view setting dan you all custom lah you all punya column macam ni, guide kan. Macam ni Linzack nak gunakan accordion. Accordion punya format style macam tu kan. Jadi akan keluarkan ni, akan nampak kan yang garisan dua tu adalah guide, maksudnya kawasan lipatan. Okey, bolehlah terus ni mula design, ambil kat foto ataupun elemen untuk cari background. Kalau tak ada background yang sesuai dekat sini, you all boleh google lah. Okey, ni contohnya, katakanlah sekarang ni, ini contoh ya, Linzack buat buku program untuk kejohanan olahraga. Jadi ambil lah kat sini kan. Okey, bagi ni katakanlah dah ada di gambar yang sesuai, bolehlah adjust mana yang patut. Okey, bagi gambar-gambar yang ada di Canva, you all juga boleh edit foto untuk buang background. Ini untuk Canva Education ataupun Canva Pro sahaja ya. Okey, bila dah ada macam ni, adjust lah kedudukan gambar mengikut tema yang you all rasa sesuai. Okey, klik pada element, kan nampak dekat sini kan, you all boleh cari table. Okey, Linzack guna table ni untuk memudahkan Linzack adjust maklumat dalam booklet ni, dalam buku program ni kan. Jadi kat sini bolehlah ubah ataupun masukkan tulisan, masukkan maklumat. Okey, klik pada kawasan yang kita nak dalam kotak tu, masukkanlah. Contoh macam ni, ada acara, yang ni kategori kan, satu tulisan, satu maklumat letak dalam satu kotak, macam ni kan. Okey, jadi yang ini dia punya kotak ni, dia punya garisan tu boleh ditukar dia punya ketebalan. Sebelum tu, kalau gambar background tu asyik bergerak, you all klik pada gambar, klik pada kunci ni untuk lock supaya dia tidak ikut sekali. Okey, sekarang ni highlight yang bahagian kita nak, ni bahagian kotak ni, table. Okey, nampakkan dekat sini, boleh tukarkan dia punya border, berat border dia tu kan, boleh tukar dekat sini. Okey, seterusnya boleh masukkan warna. Okey, warna you boleh tukarlah kat sini. Okey, masukkan warna, contoh seperti yang Linzack tunjuk kat sini. Kalau nak warna putih, you letaklah putih. Ia terpulang kepada anda punya plan. Okey, nampak macam ni kan. Okey, kita tengok sekejap lah. Baiklah, bila dah buat ni sini, you all boleh tukarkan, ubah dia punya transparency. Maksudnya you all still boleh nampak background belakang tu lah kan. Macam nampak tak nampak, kan dia layang-layangkan saja. Okey, kemudian boleh letakkan maklumat dalam tu. Sama ada you all nak type sendiri ataupun you all ambil copy and paste dari file maklumat tu dan masukkan dalam Canva kan. Macam ni lah, boleh nampak kan. Tukar, klik pada font dan boleh tukarlah, pilih font yang ada dekat Canva ni. Okey, okey, nampak ya dekat sini, kita tukar ya ni. Okey, dia boleh size dia juga boleh tukar, font size tu. Okey, dia punya ketebalan, dia punya format untuk font juga boleh tukar. Kemudian you all adjust lah dia punya jarak dalam besar kotak tu, you all boleh tolak-tolak seperti yang Linzack tunjuk. Okey, klik pada tiga kotak, tiga titik tu, you all boleh add roll, add column kan, semua macam seperti yang Linzack tunjuk ni. Okey.
okey, macam ni kan, anda boleh besarkan sampai dia punya tu kawasan yang kan guide tu tadi, supaya maksudnya guide tu untuk macam kita nak lipatkan bagaimana lipatan untuk buklet ni nanti. Okey, klik pada tiga titik ni, copy untuk salin dia dan meletak di sebelah untuk kotak maklumat yang sebelah lah, macam Din Z tunjukkan ni untuk copy nanti. You all hanya perlu ubah saja maklumat yang perlu dimasukkan. Okay, klik pada sini untuk duplicate, maksudnya page kedua. Hanya duplicate, nanti you all tambahlah apa perlu tambah. Okey, kemudian klik pada folder. Nampak tak folder ni? Ni adalah folder di mana gambar-gambar Lin Z simpan mula-mula. Maksudnya apa gambar ke, logo ke, you all boleh simpan dalam Canva ni, dalam folder yang you all namakan macam ni kan. Macam mana nak cara simpan gambar-gambar dalam folder di Canva? Boleh tengok posting Lin Z yang sebelum ini, yang terdahulu eh. Okay, bila dah ada gambar-gambar dalam Canva ni, senang, kita dah tak payah kalut-kalut nak cari mana gambar, mana itu kan. Ni macam logo, dah simpankan dalam folder logo. Senang, hanya klik, hanya cari dan klik. Okay, sekarang kita masukkan pula headline. Okay, Canva ada tiga jenis dia punya style kan. Ada yang besar, sederhana dan kecil. Itu di mana dia, kita panggil headline, subheadline dan body copy. Macam ni, headline tu maksudnya tajuk besar kan. Boleh tukar tulisan dia seperti yang anda nampak dekat sini. Anda boleh adjust dengan cara tukar font dekat atas tu, ataupun anda hanya klik pada font dan klik sahaja kiri kanan macam ni yang Lin Z tunjukkan. Okay, tulis dahulu maklumat yang dikehendaki, contoh macam ni. Kita akan nampak bucu tu kan, dekat bucu tu ada bulat kan. Kita boleh tolak tarik untuk saiz tulisan macam Lin Z tunjuk ni sekejap eh. Okay, terlebih dahulu tukar dahulu tulisan kan ni, tulisan yang ini kan, nampak kan, klik pada tulisan, nampak ni, tolak untuk kecilkan saiz dia. Okay, boleh juga klik pada kejap kita Lin Z tunjuk, klik pada format dia kan, kejap. Okay, yang ni untuk tengok nak zoom in zoom out sahaja kan. Okay, okay atau tidak. Okay, nampak yang ni? Ini format dia untuk letter spacing dengan line spacing. You all boleh adjust ikut kesesuaian lah. Nak nampak besar, kita besarkan. Nak kecil, kita kecilkan. Okay? Okay, boleh tukar warna. Kan boleh tukar warna dan masukkan efek pada bahagian ini. Anda boleh pilih lah style yang ada. Okey, dekat sini boleh tukar color kan, anda pilih yang ini. Okay, tengoklah warna yang anda rasa sesuai. Boleh tukar color, transparency dia, blur, direction dengan offset dia, you all boleh adjust. Macam cantik pula tu font ni, tapi tak ada dalam Canva. Macam mana ya? Caranya mudah saja. Anda hanya pergi Google dan carilah font yang percuma dekat Google tu. Contoh ni, Lin Z ambil spot font. Okay, pilihlah dekat mana-mana yang ada banyak dekat Google tu kan. Okay, ini sebagai contoh. Kalau tak sesuai, anda cari lagi yang mana sesuai. Okay, contohnya dekat sini, page yang ini, pilihlah mana yang anda rasa berkenan di hati. Kan dekat sini memang ambil bahasa yang sangat lama lah, sebab banyak sangat font yang cantik
cantik-cantik. Okey, bila anda dah jumpa yang berkenan di hati, anda hanya perlu klik pada download. Sebagai contohnya, kejap-kejap mana satu ya. Tengok kan ini dah berapa page dah kan. Okey. Dah jumpa. Klik pada download. Okey, ambil masa sekejap untuk download. Okey, dekat sini kita nampak. Okey, kemudian buka fail yang telah kita download. Okey, right click pada mouse dan extract all. Nampak kat sini kan? Bila dah extract all tu, okey, nampak ni kan kita extract dekat dekat folder yang kita nak. Kemudian buka Canva. Okey, kejap kita dah nampak dah. Okey, buka Canva. Okey, pergi dekat text dan nampak tu kan? X your brand fonts. Nampak kat situ, klik dekat situ. Kemudian anda klik pada add font dan upload font. Masuklah font yang anda dah simpan dalam device anda tadi, iaitu dalam desktop anda. Okey, seperti yang saya paparkan ini. Okey, yes, upload anyway. Okey, anda tunggu sekejap sampai font itu dah upload masuk dalam Canva. Okey, bila dah ada kat sini, anda boleh terus guna. Okey, pangkah yang mana perlu pangkah. Okey, klik pada font yang anda yang nak tukar tu, klik pada yang ini. Ruangan itu anda hanya perlu typekan nama font anda dan dah siap. Itu caranya. Okey, jadi anda boleh teruslah designkan anda punya booklet ini ataupun buku program anda ini ikut seperti yang telah anda rancang. Okey, katakanlah dah siap sebenarnya kan. Itu contoh saja, iaitu basic untuk buat buku program. Bila dah settle semua, anda hanya perlu check balik ada ejaan ke semua kan. Okey, jadi lepas tu nak suruh kawan anda check, maksudnya quality control lah kan. Anda hanya perlu klik dekat share, klik dekat view sahaja tu, anda copy dan agar anda bagilah dekat kawan anda, sama ada melalui WhatsApp, Telegram dan sebagainya. Contohnya kawan anda dah dapat link tu, dia hanya perlu klik sahaja link. Contohnya macam mana keadaan dia, inilah dia keadaannya bila kawan anda dah dapat link tadi, bila dah klik dan inilah kejadiannya. Okey, dapat sesuatu, faham kan? Okey, kalau dah pandai nanti ajar kawan anda pula. Okey, moga bermanfaat dan jangan lupa subscribe tau. Okey, bye.